Pendidikan dengan hashtag Bismillah, saya ingin melantun bicara ini. Dengan teknologi segalanya mudah, adakah terhakis nilai kemanusiaan? Hadirin dan hadirat sekalian, di tangan saya, boleh nampak ada telefon bimbit. Kalau saya manusia yang durjana, dengan ini saya boleh menggoncang dunia. Saya boleh menggoncang negara, ya, dan membuat manusia jadi sengsara. Apa yang saya boleh lakukan dengan telefon bimbit ini? Jadi kalau jiwa berkalan noda, saya tidak akan fikir apa, ya. Benci sudah bersarang di hati, dengan teknologi semuanya jadi. Ya. Saya boleh memfitnah orang lain. Bagaimana saya boleh memfitnah orang lain? Dengan Photoshop saya mengedit gambar, katakan orang yang saya tidak suka, nama dia Hakimi, itu nama rekaan, ya. Okey, jadi dengan tanda pagar saya benci Hakimi, hashtag benci Hakimi, ya. Saya akan viralkan dengan kata-kata nista dalam Instagram, WhatsApp dan Twitter. Jadi kalau anda jenis manusia ini, kalau saya jenis manusia ini, ya, saya boleh melakukan apa saja. Tapi kita kena ingat bahawa berbuat fitnah itu adalah lebih besar dosanya daripada membunuh, ya. Dengan teknologi segalanya mudah, adakah terhakis nilai manusia? Dan lagi sekali, di tangan saya ini ada telefon bimbit, ya. Dan saya manusia berjiwa mulia, ya. Apa yang saya boleh lakukan dengan telefon bimbit ini? Dalam Insta saya mulakan bicara, ya, dengan hashtag mohon terasa. Berkongsi nilai murni manusia yang menyentap jiwa dan raga agar setia kepada agama, ya. Fadzakir fa inna zikratan faul mu'minin. Berilah peringatan kerana peringatan itu amat bermanfaat bagi orang-orang mukmin, ya. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya manusia di dalam kerugian, kecuali orang-orang yang berpesan dengan kebenaran, orang-orang yang berpesan dengan kesabaran. Okey, dan itu tugas kita. Jadi saya menyebutkan dua-dua peranan teknologi ini, ya. Jadi manusia, telefon bimbit adalah teknologi. Nilai adalah sesuatu yang kita sanjung, ya. Sekiranya positif dipanggil nilai yang murni, sekiranya negatif nilai yang keji, ya. Okay, manusia, hadirin dan hadirat sekalian, diberi kuasa untuk memilih antara pahala ataupun dosa, ya. Pada setengah orang itu mudah saja, antara kaca dengan permata. Pilihlah yang mana. Tapi pada setengah orang yang lain, kadang-kalanya hati terbelah dua, tak tahu dosa ataupun pahala, ya. Jadi dengan teknologi segalanya mudah, adakah terhakis nilai manusia? Jadi di depan kita ada pilihan. Jadi siapa yang akan buat pilihan? Teknologi atau manusia? Jadi manusia membuat pilihan, teknologi hanyalah alat, ya. Jadi dari mana datangnya nilai murni? Jawabnya di dua lokasi, ya. Dua lokasi, iaitu di sini minda dan juga di sini hati, ya. Dan bukannya di sini telefon bimbit ini, ya. Jadi bila bercakap tentang minda, tentang akal, teringat saya pada satu cerita. Saya pernah dengar cerita ini masa saya kecil dulu, iaitu kisah singa tua. Pernah dengar singa tua? Okey. Jadi pesan singa tua kepada anak-anaknya, wahai anak-anakku, ya,
Wahai anak-anakku, kamu adalah Raja Rimba. Okey, kamu adalah Raja Rimba, tetapi awasilah manusia. Kenapa? Sebab manusia ada satu senjata yang amat berbahaya. Ya. Apa nama senjata? Akal. Jadi pada suatu hari, anak-anak singa ini memburu di hutan dan berjumpa seorang manusia. Ya. Dan dia dapat membaham manusia itu, dan sebelum memakan, oleh sebab mereka ingin tahu apa itu akal, jadi mereka bertanya kepada manusia, "Wahai manusia, aku ingin tahu, apakah senjatamu? Akal. Cuba tunjukkan akal itu." Jadi manusia pun beritahu, "Saya boleh tunjuk akal itu, tapi saya tertinggal di rumah. Jadi lepaskan aku dan aku akan balik." Ya. Jadi itulah akal manusia. Ya. Itu senjata yang paling berbahaya. Okey, jadi sehingga melepaskan manusia itu, jadi begitu agungnya akal manusia yang boleh memikirkan segalanya. Jadi persoalannya di sini, adakah teknologi menghakis kemanusiaan? Ya. Jadi dengan hashtag jangan kecam teknologi, hashtag kecamlah manusia pembuat dosa. Ya. Jadi saya ingin menekankan bahawa manusia dengan minda yang menimbantara, dengan hati yang membisik rasa, menjadi kuasa penentu segala. Ya. Teknologi adalah hamba manusia, lurus menurut telunjuk manusia. Tapi lihat, ya, mungkin telah melantik teknologi menjadi master, menjadi tuan kita. Ya. Dan kita ini menjadi hamba. Ya. Maksudnya kita telah persiakan minda yang menimbangtara sehingga hati gagal membisik rasa. Tak boleh buat keputusan. Sebab apa? Sebab kita tergoda dengan teknologi. Kita tidak melantik akal kita untuk menimbangtara. Ya, sehingga hati kita gagal membisik rasa. Jadi tuan-tuan dan puan, itu sebenarnya adalah amat berbahaya. Jadi apa yang perlu kita lakukan ialah kita lantik diri kita. Tuhan memberikan akal kepada kita supaya akal kita menimbangtara. Pilihan ada di depan kita. Ya, jadi kita fikirkan, ya, dan hati kita membisik rasa, memberikan insight kepada kita. Jadi di sini persoalannya, yang salahnya siapa? Ya, itulah. Jadi dengan hashtag jangan kecam teknologi, tapi kecamlah manusia pembuat dosa. Ya, jadi itu hashtag saya. Semoga menjadi viral untuk hari ini. Ya. Internet sebelum boleh boleh juga. Okey, jadi teknologi adalah hamba manusia dan minda adalah penentu segala. Ya. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana maklumat dijejak, di situ nilai murni dijunjung. Ya. Jadi walau di mana kita berada, sama ada di alam dunia ataupun di alam cyber, nilai yang murni mesti disanjung. Ya. Okey ya, jadi sekarang ni saya ada wang kertas 1,000 ya. Saya tidak menggunakan wang sebenar sebab apa? Takut ditahan oleh bank negara sebab menghina wang. Okey. Jadi ini adalah wang yang baru. Ini adalah wang yang segar. Jadi kalau saya tanya, siapa yang mau wang ini? Cuba angkat tangan. Cuba angkat tangan. Ramai ya? Okey. Ada juga yang tak nak. 1,000. Alright.
Okey, sekarang saya keronyokkan. Ini masih wang, ya. Jadi saya mau tanyakan, siapa yang mau wang ini? Ya? Okey, nak lagi ya? Okey, dan lagi sekali, ya. Dah keronyok, lepas tu saya pijak. Itu tak boleh tunjuk wang sebenar tu. Okey, jadi siapa mau wang ini? Jadi ini menunjukkan apa, hadirin dan hadirat sekalian, ya. Nilai. Kita mesti mementingkan nilai walau dalam apa jua keadaan sekalipun. Tapi itulah, ya, oleh sebab namanya manusia, kadang-kala hati mudah tergoda. Sebab apa? Sebab tidak ada didikan agama. Jadi wang ringgit menjadi penentu segalanya. Ya. Saya tertarik ada satu lagu nasyid, ya. Saya cuba nyanyikan, tapi mungkin tak sedap. Ya. Okey. Manusia lupa, manusia alpa, manusia bersaja, manusia leka, manusia berlari mengejar mimpi. Apa yang dicari ternyata ilusi. Okey, tapi nasyid akbar, jadi maksudnya al-insan, makhluk pelupa. Sebenarnya tak apa jadi sangat, tapi fahamilah mesej, ya. Okey. Dan dalam menggunakan teknologi, ya. Jadi kalau kita rasa macam tergoda nak buat dosa, kita kena ingat masa 3M dulu. Azrul dan juga Nurul ada nyanyi. So macam mana Azrul? Hai, jangan cuba nak mengata orang tak berdosa, bersangka buruk. Jangan sesekali mengumpat, mengata atau hasad dengki. Itu dia. Kita apa kita? Kalau biar awak boleh bawa kita. Okey, saya suka lagu tu. Sebab apa? Sebab liriknya syarat dengan nilai-nilai murni. Ya? Sebab itulah saya jemput khas dan saya masukkan lirik tu di sini. Ya? Okey. Merdeka sekali. Okey, jadi saya ingin menegaskan sekali lagi, gunalah minda si penimbang tara. Jadi saya nak labuhkan tirai bicara ini dengan madah-madah pujangga agar kerja kita jadi mulia, bukannya berkalang noda. Ya. Supaya lebih mulia, bukannya berkalang noda, ya. Candy Crush amalan remaja, Pokemon Go kegilaan semasa. Tanya minda si penimbang tara dan hati pembisik rasa. Jangan lupa aplikasi terkini, MOOC Video Scribe dan juga Prezi. Mendidik minda dengan nilai murni agar pelajar lebih mengerti. Hendak gugur nangka, jangan menimpa silang tempau. Kalau tuan menggunakan Twitter membuat fitnah, minta dijauh. Okey, jadi hari Ahad adalah untuk tahun baru. Jadi saya ingin mengucapkan kullu am wa antum bi khair, taqabbalallahu minna wa minkum. Semoga Allah menerima amalan kita. Jadi saya rabuhkan tirai dengan perkara ini. Username Ahmad Zamri. Password bintang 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 bintang. Sign out dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya Dr. Ahmad Zamri kerana telah memberikan satu bicara yang berbeza dengan yang sebelum ini, dengan gaya dia, dengan inovasi tu. Sampai kita pun terasa perbezaan tu
Sebenarnya dia fokus kepada teknologi dan nilai-nilai Teknologi, maksudnya teknologi tu kita jangan mengharapkan sepenuhnya kepada teknologi sebab dia bergantung kepada kita sama ada kita boleh kawal ataupun tidak Okey. Dengan itu saya mungkin ada apa-apa daripada hadirin untuk dekan, silakan kalau ada apa-apa nak disampaikan. Silakan Dr. Zamri. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana di pagi Jumaat ni dapat bersama-sama dengan Dr. Ahmad Zamri. Ini kali ketiga Dr. Kali kedua. Yang pertama itu juga tentang teknologi. Yang tentang teknologi juga saya rasa. Tentang pelanggan. Oh yes, tentang pelanggan. Yang ini tentang teknologi memang tersentuh. Tak payah pakai komputer, kepelbagaian dari segi penyampaian amat ketara. Madah-madahnya, silibelnya yang hujung tu semua nampak macam Ustaz Kazim dah kan. Rasanya dah boleh di group Cik Rusdi. Ini daripada Fakulti Pendidikan ni dah bawa ke bicara dah. Bicara pesada dah ni. Jadi syukur alhamdulillah, saya rasa amat terkesan di hati sebab memang kajian juga telah menunjukkan bahawa manusia atau generasi abad ke-21 walaupun kita bukan dalam Gen Y, Gen Z, tetapi memang tidak boleh tinggal rumah tanpa handphone ini, tanpa handheld devices ini Jadi implikasinya seperti yang disampaikan oleh Dr. Ahmad Zamri tadilah, tanpa kita sedari. Tap sikit, tengok. Tap sikit, tengok. Kadang-kadang dia membawa kepada kelalaian. Jadi apa yang Dr. Zamri telah kongsi tadi amat tersentuh sekali. Sama-sama kita jadikan iktibar. Janganlah kita menjadi hamba kepada teknologi. Dan cerita singa tua tu juga sangat berkesan ceritanya simple, tetapi bagaimana akal tu, kalau orang kampung saya kata, macam mana dia kelelet si singa muda tu akal tu dia ambil sekejap akal kat rumah. Jadi begitulah manusia. Jadi sama-sama kita mengambil iktibar dan terima kasih banyak, jutaan penghargaan. Di kesempatan ini juga saya ingin mengucapkan ucapan tahun baru tahun baru Hijrah, walaupun kita akan merayanya pada hari Ahad Jadi dengan tahun baru Islam ini, sama-samalah kita, walaupun tahun baru Hijrah kita rayakan, tahun baru dipanggil pun kita rayakan, sama-sama kita mempunyai semangat dalam diri untuk memajukan. Dan biarlah kita holistik. Saya rasa apa yang nilai-nilai murni yang kita dapat dari persembahan Dr. Ahmad Zamri banyak boleh menyuntik semangat positif kita menuju kecemerlangan dalam hidup. Semua kita inginkan kebahagiaan. Tidak ada insan yang tidak memerlukan kebahagiaan atau tidak mengharapkan kebahagiaan. Tapi semua dalam konteks yang berbeza. Kebahagiaan tak semestinya dengan material. Kebahagiaan itu very subjektif. Jadi sama-sama kita menuju ke arah kecemerlangan diri sendiri untuk dunia dan akhirat. Sama-sama kita, warga Fakulti Pendidikan, sebagai satu keluarga. Satu keluarga kita kena bersatu, ibarat penyapu lidi itu. Kalau dia satu memang dia akan patah. Tetapi kalau kita bersatu menuju ke matlamat yang sama, insya-Allah kita berjaya. Jadi saya dengan ini mengucapkan selamat segala-galanya. Insya-Allah saya rasa di sini saya rasa dalam bicara saya dah tak bersempatan masa Cik Rusdi nak welcome Cik Rusdi. Boleh jadi dalam bicara last week saya tak bersama. Jadi kita welcome Encik Rusdi bersama kita. Jadi sama menjadi keluarga Fakulti Pendidikan sekarang. Bersesuaian saya rasa daripada mula saya masuk 1 bulan 1 2016 di sini, tag saya adalah Together We Excel. Bersama-sama kita cemerlang. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat siang.